기대해 첫 번. 카펄 몰라톱. 예스, 기다려 하이로 아즈베 난 하니 잘리카. 예. 아, cotton candy. Something sweet, sweet by Mimi. Oh, bye bye, bye bye. I don't. Hi. Dah berapa bulan dah, baby? 6 bulan. Nak masuk 6 dah. Weh, tak lama lagi. Papa Hairul, Papa Captain. Kenapa tak naik pun badan mengandung 6 bulan? Belum kot, baru lagi. Tak, itu hari walaupun dia mengandung, dia pergi Zumba. Ya ke? Tak ada lah. Tapi serius? Haa. Okay. You jangan risau, Fah. Takut nanti. You kalau mengandung memang buang. Oi, Abel. Okay, Hanis jaga makan dengan apa sepanjang mengandung? So far, selera makan naik. Okay. So, setiap 2 jam kena makan makanan yang berat. Nasi atau mie. Okay. Masa awal, first trimester, morning sickness teruk gila. Okay, so, I makan, I akan keluar. Tapi sekarang dah gain weight balik lah. Tapi tak sangat lah. Naik kat sini kot. Naik perut je. Bestnya. Bad, mengandung memang bad. You try lah. Bukan. Maksud I best bila tak naik badan. Hairul sendiri macam mana? Sekarang sibuk dengan bisnes ataupun lebih kepada seni-seni dia lakonan? Dia loving daddy lah. Dia yang masak sekarang ni. Ya. Kau dengan aku sama lah. Saya pun belajar masak sikit lah. Daripada dulu tak pernah masak tu, kemas rumah. Apa yang yang selalu masak yang Hani suka? Saya mula-mula buat nasi goreng. Tapi goreng berminyak yang first. Yang keduanya saya masak apa tu? Yang awak suka tu. Oh, lo. Saya tak tahu nama. Saya main buat je. Dia warna apa? Ni, you buat aku butter prawn. Butter prawn, yes. I like butter prawn. Okay, mana you belajar? Pemainnya jahsyat lagi. Abang Ipah. Butter prawn. Abang Ipah, dia belajar dengan Abang Ipah. Abang Ipah kau chef kan? Tak. Tak kan sebenarnya. Taklah, dia punya cobaan memasak tu dahsyat gila. Nasi goreng berminyak ke butter prawn, dahsyat tu. Tapi korang sebenarnya disebabkan sweetness itu, korang tersyarat untuk apa tu calon. Apa meletak untuk anugerah meletak era. Tahniah, insyaAllah ada harapan mana tu rezeki baby. Cakap pasal mengandung ni, kita pun nak tahu juga tentang satu artis yang mungkin juga sekarang sedang mengandung. Mungkin ya, mungkin tidak. Mari kita saksikan gosip meletup nombor 1 minggu ini. Roll it. Dikatakan hamil, Adira kunci mulut. Orang rasa sebab apa? Husband dia ada komen dekat gambar botol susu di Instagram. Oh. Tapi dia tak nak cakap apa-apa ya. Kita tunggu and lihat saja. Sudah. Okey. Tapi so far Hanis ada share tak dengan you guys, both of you ada share tak dekat dalam Instagram baby boy ke girl ke? Yang kita ada share pun yang baby tu melompat masa 3 Oi, bulan. Woi, melompat. Macam mana dia ikut ayah dia? Dia masuk balik. Dia ikut ayah dia stuntman. Ayah dia memang lasak. Ultrasound. So kita share video ultrasound je lah. Because kita macam excited, biasalah kan, insyaAllah first baby. Sebab dia 3 bulan melompat, first time tengok terkejut kan. Macam dia jumping smash. Tak nak kalah bapak ni. Anak dalam perut dah jumping. Itu ayah anak aku dalam perut, drift. Dia pusing-pusing dalam perut. Bini aku macam, wow. Zumba lah, ke drift. Zumba. Nampak tu cucuk mata aku sekarang. Okey. Betul? Alright. So sekarang ni okey, Anis tengah 6 bulan. Kira belumlah sarat sangat, still okey lah. So you guys akan join kan AME 2016 ni? InsyaAllah. InsyaAllah datang. Sebab happy. InsyaAllah. Sebab saya banyak kali macam events, appearance and everything. Tapi bila time nak dekat tu je, masa tu morning sickness teruk gila. Okay. So banyak benda yang saya macam tak boleh nak commit. Tapi insyaAllah AME datang. Yeah. Dari dulu memang macam support AME pun, kan. Macam itu masa Nabi, bukan Nabi kahwin. Sam. Sam kahwin. Sam kahwin pun tak dapat. Last minute tak dapat. Nabil kahwin lah. Sorry. Semua. Dah kau ni buat aku kantor je. Apa dia? Bukan Nabil kahwin. Tak ada, saya tak macam tu. Saya tak mampu lagi. Sam. Silap. Oi, apa? Apa? Itu dia. Objektif AME tahun ni. Satu undian, 1,000 senyuman. Kita jumpa dengan peminat-peminat kita live. Kan, kita bagi, kita letak senyuman di bibir mereka. What do you think about that?
I think actually what happened? Baguslah sebab giving back kan. Cute dia. Nafa. Iya, baguslah sebab giving back to society. Yeah. And orang pun selain kita bagi entertainment. Yang dia gelak, yang dia gelak. Mana dia gelak? Tak, ialah selain menghargai dan menghiburkan artis, kita menghiburkan mereka yang deserve perhatian juga daripada kami. Betul, semua. Asyik kita je dapat perhatian. Kita nak undi, macam mana korang nak undi Hanis dan Hairul sebagai couple merantau ni? Tak tahu macam mana nak undi. Kalau tak tahu, tak apa. Anda boleh masukkan duit-duit undian tu dalam akaun saya. Cepatlah, nak ambil serius. Anda boleh mengundi menerusi laman web rasmi, aplikasi Raku dan juga boleh mengundi menggunakan hantar ke SMS. Mulai sekarang hingga 28 Februari. 12 tengah hari. Dan jadikan top 5 anda pemenang. Yes, itu dia. Buat bahan bukti. Okay, thank you so much. Sikit-sikit ni, ucapan Hairul Azrin kepada penat-penat. Undi ke apa ke, silakan. Doa ke, kandungan sihat, apa semua. Silakan. Ayolah. Ke you nak ayah buat ucapan tu, you all? Okay, nak cakap terima kasih kepada semua peminat kami yang selalu mendoakan kami dan bakal anak kami. Yeah. So, itulah. Terima kasih. Hadiah-hadiah nanti beranak. Hadiah nak hantar ke mana, siap? Nak cakap... Apa tu? Itulah, terima kasih and doakan semoga Hanis diberikan kudrat dan kesihatan untuk melahirkan. Yes. Alright, insyaAllah. Anak pertama. Thank you, Hairul. Thank you. Thank you. Hanis.